Aktor yang popular menerusi siri The Sopranos, James Gandolfini, menghembuskan nafas terakhir semasa bercuti di Rom. Pelakon berusia 51 tahun itu dikatakan jatuh sakit namun belum dapat dipastikan jika dia meninggal dunia kerana strok atau sakit jantung. Gandolfini dijadualkan hadir ke festival filem Tarmina di Sicily selepas percutiannya di Rom. Aktor itu melakonkan watak ketua mafia Tony Soprano sejak siri popular HBO itu disiarkan dari tahun 1999 hingga 2007. Menerusi watak itu, dia menang 3 anugerah Emmy, 3 anugerah Screen Actors Guild dan 1 anugerah Golden Globe. Antara filem lakonannya pula termasuk Zero Dark Thirty dan Killing Me Softly. I don't understand. You're going to ask the Donald for some time off from your pilot job to go on some...